Okay, so imagine ini adalah anak-anak kita yang berusia di bawah umur 5 tahun dan ke bawah. So apa yang first kali korang kena buat, ambil punya herbal asmat ni dan seeloknya letak pada tapak tangan korang terlebih dahulu. Okay, so letak dalam 2 ke 3 titik sahaja. Kemudian buat gosokkan seperti ini. So ambil daripada leher, bawalah ke dada anak-anak awak semua. Nampak tak? Sekeliling ni pusingan, pusing rata pada bahagian dada depan dan sapu pada bahagian dada belakang anak-anak. Dalam berapa lama? 3 ke 5 minit mesti kena buat sapuan dan juga urutan supaya apa? Kita rasa minyak tu dah betul-betul meresap ke dalam badan. Kemudian ini step yang paling penting yang korang tak boleh skip. Mesti kena buat. Lengkungkan sedikit tangan dan buat tepukan percussion. Tepukan percussion dia membantu memecahkan lagi kahak pekat anak-anak kita. Dia akan membantu mengeluarkan kahak dengan banyak. Bila kita tepuk macam ni kan, anak-anak akan berasa nak muntah. So bila diorang muntah, kahak ni akan keluar seiringan dengan muntah tadi. Sapu 3 kali sehari, nak lebih daripada 3 kali lagi bagus. Saya doakan kepada semua orang yang sedang ikhtiar menggunakan minyak herbal asmat, semoga berkesan dan Allah jadikan minyak herbal asmat sebagai asbab kesembuhan buat kita semua. Selamat mencuba.